Tak boleh record. Okay, kita start. Chapter 10, Application of Differentiation. Okay, kita ada, kalau ikutkan ada dua subtopik. Satu subtopik extremum problem, satu lagi rate of change. Dulu sekolah belajar bahasa Melayu kan? Kalau rate of change tu apa? Tak ada perubahan. Okay, so kita tengok yang part yang pertama, 10.1, extremum problem. For this lecture, the student should be able find critical point and then find the relative extrema using the first derivative test, and then find relative extrema using the second derivative test, and optimum solve optimization problem. Okay, sebenarnya dia ada dua bahagian untuk part ni. Okay, satu soalan, soalan dia melibatkan dia direct lah. Dia bagi efek, and then awak kena cari critical point, and then awak kena cari relative extremum. Relative extremum tu kita panggil sebagai maximum point, lagi minimum point, dan lagi satu no extremum. Maksudnya tiada titik lah, titik ekstremum. Okay. Itu dia bagi soalan yang direct lah. Okay. And then ada lagi satu soalan yang melibatkan solving problem. Maksudnya dia bagi satu cerita. Dia bagi satu cerita lah. Contohnya dia bagi cerita pasal kotak. And then dia suruh cari dimension ataupun volume maksimum contohnya. Dia bagi cerita lah. Ataupun dia bagi cerita tentang surface area sphere. So awak kena guna maksudnya konsep yang kita dah belajar sebelum ni lah. Yang dia ada dua kategori soalan lah. Okay. Sebelum kita teruskan, kita tengok dulu apa yang kita panggil sebagai critical point. Okay, critical point for a function f(x) is any value of x in the domain of f at which f prime x equals to 0 or f prime x is not defined. So maksudnya critical point kita boleh cari satu, ada dua lah. Satu bila f prime x sama dengan kosong. Okay, f prime x sama dengan kosong maksudnya kita differentiate sama dengan kosong, kita akan dapat value apa dulu? Kalau contoh f(x) equals to x square plus 2. Differentiate jadi apa? 2x. 2x sama dengan kosong dapat? 2x sama dengan kosong sama dengan? X sama dengan kosong. Kita dapat value apa? Value apa? X atau Y? X. Value X. Okay. Itulah value critical point tu, kita akan dapat X bila guna f prime x equals to 0. And then nak cari Y, awak ganti balik ke dalam fx lah. Ganti balik X yang awak dapat tu ke dalam fx. Okay. Ataupun lagi satu critical point ni kita boleh cari kalau dia f prime x is not defined. Kalau yang is not defined ni, awak punya fx dengan itu kata lain f prime x lah. F prime x awak mesti dapat dalam bentuk rational function. Rational function tu macam mana? Rational function tu macam mana? Sebelum ni yang dah sebut kan? Rational function bentuk dia macam mana? Dia mesti first kalau kita tengok, kita tahu rational function apa yang awak nampak? Mesti pecahan. Yang kedua, dekat bahagian denominator dia mesti is in term x. Okay. Dia mesti bentuk pecahan dekat bawah dia, denominator should be in term of x. Okay. Kalau dia kata f prime x is not defined, maksudnya f prime x di bahagian bawah, denominator, tidak boleh bernilai, cannot be
0. So jadi untuk case ni kalau dia bentuk f prime x is not defined ni, maksudnya f prime x dia mesti bentuk dalam rational function. And then bahagian bawah dia cannot be 0. Okay. And then seterusnya stationary point. Stationary point is a subset of critical point. Maksudnya kalau critical point dia kena pertimbangkan dua perkara. Satu f prime x sama dengan kosong, satu lagi f prime x is not defined. Tetapi stationary point hanya melibatkan f prime x equals to 0. So dia adalah subset kepada critical point lah. Okay. And then the value of the function at the point is a stationary value. Stationary value ni adalah nilai y lah. Nilai y untuk stationary point. Okay. Alright. Kita tengok yang pertama, test yang pertama, kita sebut dia sebagai first derivative test. Okay. First derivative test ni biasanya dia represent dalam bentuk table, dalam bentuk jadual lah. Okay. Suppose that C is a critical number of a function f that is continuous and interval from A to B. Okay, ni semua ada dalam buku awak. Awak tengok je dalam buku awak ya. Ataupun tengok kat depan sambil catatlah. Okay. Yang awak kena tengok kat sini, dia ada 3 sebenarnya. Okay, yang A tu dia kata if f prime x more than 0 for A, for interval from A to C and f prime x is less than 0 for C to B, then f has a local maximum at C. Bermaksud f prime x is more than 0 tu bermaksud dia adalah increasing. Nanti kita tengok dia punya. Dia nak tunjukkan dia punya dalam bentuk gambar. Okey, ni contoh ya. Okey. Kita panggil dia local maximum ataupun kita sebut yang paling familiar dengan kita sebut dia sebagai maximum point. Okey. Kadang-kadang dia juga guna relative maximum. Oh boleh, dia ada perkataan maximum lah. Okay. Maximum point dia tadi disebut if f prime x is more than 0 bila from A to C kan, and then from C to A to C to B f prime x is less than 0. Okay, tu yang sebenarnya paling senang kita tengok dekat gambar ni. Okay, kalau tengok yang curve dia bentuk macam contoh lah, macam mangkuk terbalik. Macam tu. Yang warna purple tu. Okey, macam ni kan. Okey. So yang warna hijau ni dia merujuk kepada garis macam ni, kita sebut dia sebagai increasing. Ni increasing. Yang warna yang turun ni, dia turun yang ni turun sini kan. Ini decreasing. So jadi titik dia duduk kat atas ni, kat puncak atas ni. Increasing, decreasing. So titik dia dekat atas ni. Kalau dia duduk kat atas, kita panggil dia maximum point. Okay, kalau local minimum, okay, contohnya macam kuadratik, contoh kuadratik ya. Bentuk U. Okay, so yang ini kalau turun bawah ni decreasing, yang ni increasing. So dia decreasing, increasing. So titik dia duduk dekat ke bawah ni, bawah. Bawah ni kita panggil minimum point or local minimum. So ini kalau dia satu tadi decreasing, increasing, maximum. Decreasing, increasing, minimum. Okay. And then kalau case no extremum point, dia boleh jadi dia tak berubah lah. Maksudnya kalau contoh decreasing, decreasing. Kalau increasing, increasing. Dia tak berubah. Kalau maximum dengan minimum dia berubah kan. Sama ada dia decreasing, increasing ataupun increasing, decreasing. Bila cakap sama pun. Okay. Ini yang bila sebut ni. Kalau dia no extremum, dua-dua dia increasing. Ini case dua-dua increasing. Maksudnya no extremum point. Ataupun
Dia decreasing dengan decreasing. Macam ni. Ini pun no extremum point. Kalau contoh dalam media lukis graf, ni graf kita. Okey, contohnya kalau media lukis nak bagi contoh kat awak. Contohlah ni tak tahu bentuk dia macam mana, ikut suka hati media lah kan. Contoh okey, kita ada titik kat sini, titik kat sini, titik kat sini, titik kat sini. Contoh kalau kita tanya yang A ni. Okey, ni B, ini C, patut kat sini B. Okey, sini C. Okey, kalau tengok A tu, sini dia mesti sebelum dengan selepas macam ni. Kalau macam ni, kategori apa? No extremum point. Tapi kalau dekat C contohnya, sini naik, sini turun. Ini apa? Maximum point. Kalau contoh dekat D ni, no extremum point. So itu yang kita nak sebut lah. Okay. Seterusnya, kita tengok example 1 . Find the stationary values and stationary point of the curve. Dia bagi direct ni. Fx equals to 3x power 4 minus 4x cubed minus 12x squared plus 5 and determine the nature of that point by using first derivative test. Okay. Tadi first derivative test tadi yang kita tadi itulah yang melibatkan increasing, decreasing tadi tu. Okay. So first kena cari stationary point. Untuk cari stationary point, kita akan guna f prime x sama dengan kosong. Okay. So jadi first kena cari f prime x. So berpandukan f prime x equals to 0. So we find f prime x. So we differentiate 3x power 4 minus 4x cubed minus 12x squared plus 5. And then you get, kalau 3x power 4, 12x cubed minus 12x squared minus 24x. Okay. And then our equals to 0. Kalau tengok ni function apa? F prime x ni. Jenis function apa ni? Cubic. Boleh tekan kalkulator? Boleh. So awak boleh tekan kalkulator ataupun awak tekan kalkulator, awak akan dapat bentuk faktor lah. So awak akan dapat 0 dekat kalkulator. Akan dapat 2, akan dapat negatif 1. Betul tak? 0 to negative 1. So then you get factor dia is 12x, x minus 2, x plus 1. Okay, and then our equals to 0. So 12x multiply x minus 2, x plus 1 is equal to 0. So jadi bermaksud awak akan dapat x equals to 0, x equals to 2, x equals to negative 1. Okay. And then awak kena cari stationary value. Kalau sebut stationary point, point mesti in term x dengan y. So jadi baru ada x kan? So kena cari y. Kita cari y, kita ganti
we substitute X yang kita dapat tu into fx, into Y lah, fx kita yang dah bagi dalam soalan. So then when X is equal to 0, so then F0 to Y lah, Y dia we get 3 0 power 4 minus 4 times 0 cube minus 12 0 square plus 5, and then we get 5. So maksudnya point kat sini 0, 5. Point dia 0, 5. X dulu baru Y ya. Okay. And then when X equals to 2, kita substitute into fx, we get f2 equals to 3 times 2 power 4 minus 4 times 2 cube minus 12 times 2 square plus 5 equals to, kita calculate, we get negative 27. So ini point dia is 2, negative 27. Okay, and then kita buat juga untuk negative 1 lah. Kita ganti dan kita dapat y dia is equal to 0. So jadi, how many stationary point we get? Suppose 3. Okay, so stationary point kita suppose 0, 5 to negative 27 and negative 1, 0. Ada 3 titik kat sini. Okay, kalau tengok soalan dia, dia nak stationary value. Stationary value tu adalah y dia, y yang kita dapat tadi. And then stationary point mesti dalam bentuk coordinate, coordinate x, y. Okay. And then soalan seterusnya dia nak determine the nature of that point. Maksudnya dia nak stationary point yang kita dapat ni kita kena test. We need to test whether the point is maximum point or minimum point or no extremum point. Maksudnya awak kena uji point tersebut sama ada dia maximum ataupun minimum ataupun no extremum point. Okay. So kita buat test ni, dia dah sebut kat sini determine the nature of that point by using first derivative test. Dekat soalan tu, cuba tengok. By using first derivative test. Awak ada 2 test Satu lagi second derivative test. Okay. So sekarang kita nak uji stationary point 0, 5 to negative 37 and negative 1, 0 ni. Kita guna first derivative test. Okay. Tadi Melia sebut first derivative test kita represent dalam bentuk table. We represent first derivative test by using table. Okay. Table dia kita ada first column. First column ni yang kita nak kena carilah. Row pertama kita nak kena cari, kena tentukan, we need to identify the interval. Okay, kalau tengok kat sini, interval dia is depends on x. X kita ada berapa? 3, which is 0 to negative 1. Okay, antara 0 to negative 1, siapa datang dulu? Negative 1 and then 0 and then 2. Okay, so awak punya interval mesti start from negative infinity until infinity. So first interval suppose negative infinity, negative 1 dulu lah kan. Okay, ni first interval and then continue negative 1 until 0 or 2. 0 dulu. Okay, and then continue 0 to 2 and last one to infinity. Awak kena susun sendiri ya, interval tu awak kena susun sendiri. Dengan with condition mesti start from negative infinity until infinity. Okay tak ni? Interval ni awak kena tulis sendiri. Kena identify sendiri. Okay. Second row, we need to choose test value. Okay. Maksudnya kita choose nilai ujian, lebih kurang macam nilai yang kita nak uji. Okay. Nilai yang kita pilih tu mesti in between for interval yang tersebut lah. Kalau contoh negative infinity, negative 1. So nilai apa yang kita nak ambil? Apa-apa nilai yang di antara negative infinity hingga negative 1. Okay. Tapi pilih nilai yang lebih
Kalau kita kena bertindak bijak lah ni, kita kena pilih nilai yang senang untuk kira. Kalau senang kira, kita pilih nilai yang lebih kecil. We choose value yang lebih smallest value lah. Kalau in this case, sebelum -1 kita pilih -2. So we choose -2. Contoh. And then kalau -1 to 0, let's say kita pilih yang tengah-tengah dia, -0.5. Tak ada pilihan lah, dia mesti jadi negatif lah because dia -1 to 0. Okay. Kalau nak pilih 0.1 boleh tak? Boleh, tak kisah. Test value ni awak boleh pilih sendiri. Janji pilih yang value yang kecil lah sebab senang nak kira. Kadang-kadang kita boleh congak lah. Okay. Untuk yang ketiga kita boleh pilih 1. 1 paling senang. Dan yang interval, last interval to infinity, we can choose 3. Okay. So then now the third row, we want to identify sign of f prime x. Sign of f prime x, whether suppose sama ada positif or negatif. Dia punya yang kita nak isi dekat interval tu sama ada dia positif or negatif. Okay. Macam mana nak tahu dia positif negatif? Kita substitute test value tu into f prime x because dia nak sign of f prime x. So ganti -2 ke dalam f prime x awak. F prime x awak berapa? F prime x tadi -2x dan ambil yang 12x cube. 12x cube minus 12x square minus 24x. Okay. Cuba ganti. So awak dapat apa? Okay, f(x) equals to f prime x, 12x cube minus 12x square plus 24x. Okay, kalau yang tadi value yang first tu kita pilih negatif tu kan. So substitute negatif tu ke dalam ni. Okay. Tekan satu-satu lah, 12 darab -2 cube tolak 12 darab -2 square plus 24 times -2. Awak dapat nilai berapa kat kalkulator? Negatif. So awak letaklah kat situ negatif. Seterusnya buat yang kedua, yang tadi -0.5. Check. So then awak akan dapat value dia. Untuk first interval tadi negatif. Second interval we get positive. Third interval negatif. Fourth interval positif. So kat sini kalau negatif bermaksud dia decreasing. Kalau positif increasing. Awak boleh buat tulis coefficient dia, awak boleh tulis macam ni. Macam yang dia sebut negatif is represent decreasing, positive represent increasing. So dia akan jadi decreasing, increasing, decreasing, increasing. Ataupun awak boleh lukis dia. Lukis dia macam yang kita buat tadi lah. Dia akan jadi turun, naik, turun, naik. Kalau turun, naik, dia akan jadi ni, sini, turun, naik, turun, naik. So sini titik dekat sini, titik dekat sini, titik dekat sini. Kalau tengok, kalau duduk kat bawah, kita panggil titik minimum. Kalau kat atas, maksimum. So then,
titik dekat negatif X negatif 1 tu, kita boleh conclude that dia adalah minimum point. So maksudnya point negatif 1, 0 tu adalah minimum point. Yang 0, 5 tu, 0, 5 tu dia duduk kat atas maximum point. Lepas tu yang 2 negative 27 is duduk bawah, atas maksimum, bawah minimum. So jadi inilah kita punya conclusion dia. Awak tulislah max point is 0, 5, min point negative 1, 0, 2, negative 27. Macam yang dia sebut, dia duduk dekat bawah. Duduk bawah. Okay, tengok sini, negative 1 duduk kat bawah, 0 duduk kat atas, 2 duduk kat bawah. So that's why maximum point ni dekat 0.5. Minimum points are negative 1, 0 and 2, negative 27. Sebab both negative 1 dengan 2 ni duduk, point dia duduk kat bawah. Okay. Alright. Dah habis Alif? Boleh continue? Dah. Okay. Seterusnya, example 2. Find the critical numbers and determine the relative extrema of fx equals to 9 over 5x power 5 over 3 minus 18x power 2 over 3. Dia nak critical number. Maksudnya, kalau tadi critical point, dia ada dua. Satu f prime x equals to 0, satu lagi f prime x is not defined. Okay. So first awak kena differentiate dia dulu. So differentiate fx equals to 9 over 5x power 5 over 3 minus 15x power 2 over 3. Macam mana nak differentiate dia? Okay, untuk 9 over 5x power 5 over 3, kita bawa 5 over 3 ke depan. So dia akan jadi 9/5 darab 5/3. Dia akan dapat 3x kuasa 5/3 tolak 1. Okay, and then untuk 18x power 2 over 3, 18 times 2 over 3, kita dapat 12x power 2 over 3 minus 1. So then we get macam ni lah. 3x power 2 over 3 minus 12x power negative 1 over 3. Negative 1 over 3. Ya? Okay. So then, critical point ada dua benda. So first, kita boleh buat yang f prime x is equal to 0. Kalau nak buat yang tu dulu lah. Okay. Ataupun since dia ada dua benda, kita boleh ringkaskan dia dulu. Kita ringkaskan dia dulu. So medium factor 3x power negative 1 over 3. So dia akan dapat 3x power negative 1 over 3 multiply x minus 4. Ni factor. Kita keluarkan 3x power negative 1 over 3. So then kita ubah yang negatif tu, bawa turun. So dapatlah 3x minus 4 over x power 1 over 3. Okay. So this is f prime x dalam bentuk rational function. So jadi kalau yang first kita ambil dulu yang f prime x equals to 0. So jadi 3x minus 4 over x power 1 over 3 is equal to 0. So jadi kalau kita pindahkan x kuasa 1/3, pindahkan ke sebelah kanan, dia akan jadi 0. Kalau equal kita boleh pindah. Tapi kalau inequality tak boleh pindah. Okay. So dia akan dapat 3x minus 4 is equal to 0. So finally we get x equals to 4. Nah, ini untuk case yang pertama f prime x equals to 0. Okay. And then dia ada lagi satu. F prime x is not defined. Yang not defined tadi Medium kata, kita ambil di mana? Ambil kat mana? Ambil bahagian denominator. So jadi dekat f prime x kita, bawah dia adalah x power 1 over 3. So x power 1 over 3 does not equal to 0. So jadi x does not equal to 0. Awak kena tulis lah. So, ambil yang bahagian bawah ni,
x power 1 over 3 does not equal to 0. So dapatlah x does not equal to 0. So that's why f prime x does not exist when x equals to 0. Ni dia dah conclude seksian. Okay. So the critical number are 4 and 0. Kita dapat x sama dengan 4, x sama dengan 0. Ni critical number. Dia nak critical number je kan tadi. Kalau critical point kena cari y dia. Kena cari y dia. Boleh? Boleh? Beza antara step hanya pertimbangkan f prime x equal to 0. Okay. Kalau critical point, mesti tengok both lah kalau dia ada. Biasanya kalau dia tanya critical point, mesti ada dua-dua lah. Satu, f prime x equal to 0. Satu lagi, f prime x is not defined. Okay. Lepas tu dia nak apa lagi dekat soalan tu? Dia nak relative extremum. So kita ada dua critical number, x4 dan x0. So kita buat first derivative test. Okay. Antara 0 dengan 4 siapa datang dulu? Kalau ikut scale number? 0. So suppose first interval is negative infinity 0. And then 0 to 4 and then 4 to infinity. Okay. And then test value dia, kalau let's say negative infinity to 0, kita choose paling senang 1. Okay, negative 1 sorry. And then yang 0 to 4, kita choose 1. Okay, bila nak pilih 1 lah senang kira. And then 4 to 4 infinity, kita choose 5. Okay, and then we substitute into f prime x tadi itulah yang 3x minus 4 over x power 1 over 3. Ganti masuk. Bila kita ganti masuk, we get untuk first interval, we get positive or negative? Positive. Positive. Dan second interval negative, third interval positive. Okay. So jadi conclusion kita, kalau positif increasing naik, lepas tu turun, lepas tu naik. So titik kosong duduk atas bawah, dekat sini. Sini, kosong duduk kat atas ke bawah ni. Bentuk dia macam tu. Kosong duduk atas bawah. Atas ke bawah ni? Atas. Atas maksudnya maximum point. So kosong ni maximum, 4 ni minimum. Okay. So jadi awak kena cari, kalau dia nak point, dia nak relative extremum kan. So awak kena cari y dia dulu. Cari y dia dulu, bila x equals to 0, when x equals to 0, f0 equals to 0, when x equals to 4, f4 equals to negative 37.2. So jadi untuk point 0, 0 is maximum point or relative maximum. And then for negative 27.2 is minimum point. Yalah, ni baris yang terakhir adalah kita punya conclusion. Kena tahu titik itu dulu. So first kena cari stationary point lah. Kena ada point dia dulu. Baru buat first derivative test. Soalan exam dia boleh macam-macam lah. Kalau contoh kan, awak, sebab dia awak punya exam objektif. Mungkin dia tak sebut macam soalan yang example dalam lecture ni lah. Dia akan olah sedikit. Mungkin dia bagi table first derivative test, tapi dia suruh awak completekan dia. Contoh kena cari positif, negatif, ataupun awak kena, dia bagi table, dia bagi efek, tapi awak kena cari sendiri f prime x ke. Maksudnya kena completekan dia. Boleh jadi macam tu lah. Tapi dia tak boleh jadi soalan macam kita punya example sekarang ni lah. Ini untuk subjektif.
Okey, exam awak semuanya secara terkini lah, secara face to face. Tapi tak dapat rasmi lagi ya. Ini maksudnya bila bagi tahu awal lah. Okey. Secara face to face semuanya. Yang duduk kat rumah nanti pun kena datang lah. Tunggu surat ya. Okey. So tak ada pilihan online-online lah. Semuanya face to face. Tapi secara objektif. Okey. Okay, next kita move kepada test yang kedua. Ya, ini pun test kalau ikutkan first derivative test tu, kita guna dia bila kita nak tentukan to determine whether stationary point is a maximum point or minimum point or not extremum point. Atau untuk second derivative test pun sama jugalah. Dia punya objektif dia, kita nak tentukan sama ada dia maximum, minimum ataupun no extremum lah. Okay. Cuma test dia berbeza lah. Kalau yang first derivative test dia kena cari f prime x saja. Tapi untuk second derivative test kena cari f double prime lah. So kena differentiate 2 kali. Okay. Tapi dia tak perlukan table lah. Dia hanya mengganti value sahaja. Okay. So first awak kena tahu dia punya conclusion dia dulu. Suppose f double prime is a continuous on an open interval that contains C. If f prime x equals to 0, f double prime more than 0. Kena tengok dekat f double prime more than 0 tu. Kalau dia more than 0, f has a local minimum. Highlight garis kotak ke apa dekat buku awak tu. Kalau dia positif, f double prime more than 0, dia local minimum. Tapi kalau dia f double prime less than 0, then f has a local maximum. Kalau dia f double prime less than 0, maksudnya nilai dia negatif, then dia adalah maximum point lah. Okay. Tapi kalau dia f double prime equal to 0, yang ni maksudnya test fail. Test fail maksudnya bila dia test fail kena patah balik ke first derivative test. Okay. Kalau dia punya f double prime dia mudah, maksudnya f prime dia mudah lah. Mudah untuk differentiate. So ini cara yang paling terbaik lah untuk awak sekarang. Okay. Tapi kalau case dia punya function dia pelik-pelik, f prime x dia bentuk pelik, yang tu kita stick pada first derivative test. Okay. Yang ni mungkin contoh macam kalau tadi yang soalan example 1, dia bagi polinomial degree 4. Kita differentiate dapat f prime x cubic. Lepas tu kalau differentiate lagi sekali dapat kuadratik. Kuadratik senang tak untuk ganti value? Senang. Okay. Kalau dia dapat contoh macam rational function, nilai dia susah nak kira lah, kuasa dia kuasa 3/2 or something, yang tu awak kena stick to first derivative test. Okay. So kita move kepada example 3, yang ni by using second derivative test, find the relative extremum of f(x) equals to x cubed minus 3x squared minus 24x plus 32. Okay. Soalan dia nak suruh cari sama ada maximum point, minimum point ataupun dia tak ada point lah. Okay. So first mesti cari apa dulu? Sebelum nak tentukan point tu maximum, minimum kena cari apa dulu? Stationary point. So cari stationary point, f prime x equal to 0. So we differentiate f(x) equals to x cubed minus 3x squared minus 24x plus 32. We get f prime x equals to 3x squared minus 6x minus 24. So ini adalah kuadratik. So boleh tekan kalkulator. So bila tekan kalkulator dapat x dapat dengan
dengan negatif 2. So kalau suppose dia punya dalam bentuk vektor dia akan jadi 3x plus 2, x minus 4. Okay, dekat calculator dia keluar negatif 2 dengan 4 kan. So awak kena bagi tally balik dengan dia punya f prime x tu lah sebab dia 3x square. Okay, so then f prime x equals to 0, 3x plus 2, x minus 4 equals to 0. Then awak akan dapat x sama dengan negatif 2, x equals to 4. Okay. So then awak boleh cari y dia siap-siap. Kalau cari y, ganti balik x ke dalam fx. Okay. Kalau tak nak ganti lagi, nak test dulu pun boleh. At the end kena cari jugalah. Okay. Kalau contoh kita nak test dulu, kita kena differentiate lagi sekali. Sebab dia nak suruh guna second derivative test. So differentiate daripada 3x square minus 6x minus 24 ni. Ini yang baris f prime x yang pertama. Okay. 3x square akan dapat 6x. Minus 6x we get minus 6. Minus 24 ni akan jadi 0. So f double prime x equals to 6x minus 6. And then kita ada berapa value x? Ada 2. X equals to negative 2, x equals to 4. Ganti ke dalam f double prime. So when x equals to negative 2, f double prime negative 2, we get 6 times negative 2 minus 6 equals to negative or positive. Tulis value dia. Negative 12 minus 6, we get negative 18. So this is less than 0. Tulis less than 0. Kalau f double prime less than 0 tadi apa? Maximum point. So jadi untuk negatif 2 ni dah tahu dia max. Tulislah kat belakang dia. Max. Okay. And then perkara yang sama juga buat untuk 4 tadi. F double prime 4. So 6 times 4 minus 6. 24 minus 6 we get 18. So 18 is more than 0. More than 0 maksudnya kalau ikut tadi F double prime more than 0 is minimum. Tulis je minimum. Boleh tulis max itu tak apa. Tak payah tulis full. Max, min. Okay. So then kita kena cari point dia lah. Tadi tak cari y kan. So kita cari y. When x equals to negative 2, we get f negative 2 equals to 60. So titik negative 2, 60 adalah titik maximum point. Bila x equals to 4, f4 equals to negative 48. So jadi 4 negative 48 is minimum point. Okay, contoh kalau soalan ni kita objektifkan dia. Dia mungkin bagi macam soalan macam ni boleh lah. Dia tak sebut second derivative pun awak boleh guna second derivative test. Kalau function dia mudah, mudahlah kiraan awak. Kalau function dia complicated, itu yang jadi panjang lah. Okay. Dia punya konsep dia tak berubah lah. Konsep dia sama. Maksudnya step dia f prime x equals to 0. Dapat x. Lepas tu buat test. Sama ada first derivative test ataupun second derivative test. Dah dapat conclusion dia, awak tulislah point tersebut maximum or minimum. Okay. Kalau function dia senang, senanglah. Kalau function dia susah, dia akan panjang sedikit lah. Okay. So kalau dia duduk dekat part A, mungkin function dia yang memang tak panjang lah. Kalau duduk kat B mungkin lebih sikit. Macam itulah beza dia antara part A dengan part B ya. Okay. And then kita move kepada solving optimum problem. Step dia masih sama lah. Step dia first kita kena beza dia kat sini dia tak bagi function. Dia tak bagi fx. Kalau tadi dia bagi terus fx kan. Yang ni awak kena identify dululah. Dia punya variable. Kena identify dia punya function. Okay. After dah identify dia punya function,
Awak boleh solve lah. Dia punya cara dia masih sama lah. First cari stationary point. So f prime x equals to 0. And then awak kena buat second derivative test untuk tentukan sama ada dia maksimum ataupun minimum. Okay. Dan last kali awak kena jawab lah soalan dia. Dia nak apa? Contoh kalau dia nak volume maksimum, awak kena ganti nilai X yang maksimum ke dalam volume tersebut. Contoh. Okay, depend kepada apa yang dia tanya lah. Okay. Contoh example 4. Okay. An open top box is to be made by cutting small congruent square from the corner of a 12 cm by 12 cm sheet of tin and bending up the side. Okay. So dia satu kotak tu macam satu kertasnya. Kertas ni dia bentuk dia potong kat ujung ni. Potong sini, potong sini, potong sini kan. Potong bawah ni. Okay. So dia jadi bentuk macam huruf T itulah. Tak berapa nak T sangat lah. Okay. Dia dah potong, lepas tu dia lipat. Bila lipat jadilah kotak kan. Kotak yang terbuka kat atas. Okay. Boleh bayangkan dia? Okay. Yang dia potong ni kat sini adalah bentuk dia sebut kat sini small congruent square. So let's say kat sini X. So sini pun X lah. So kalau ikutkan dia potong X kat atas, potong X dekat bawah. Dia akan jadi kat sini 12 tolak 2X lah. Satu kat sini, satu kat bawah. Okay. Lepas tu, how long should the square cut from the corner be to make the box hole as much as possible? Kalau tengok soalan dia ada perkataan large. Okay. Kat sini kena tengok dia mungkin tak tulis maksimum ataupun minimum. Tapi dia guna perkataan macam bigger, biggest, smallest, least, large. Bagi yang menunjuk kepada maksimum dengan minimum. So dalam kes ni dia sebut how large. Large tu maksudnya maximum. Okay, apa yang how large tu? Should the square cut from the corner to make the box hole as much as possible. So maksudnya berapa maksudnya dia nak potong square dekat corner tu supaya dia punya volume tu dia kata to make the box hole as much as possible. Maksudnya supaya volume tu lebih besar ataupun lebih kecil, lebih maksimum ataupun lebih minimum. Lebih maksimum. So volume dia mesti lebih maksimum. So, kalau dia potong tu, kita kena cari X tu lah. Okay. So first, kalau tengok kotak tadi yang dia sebut tadi lah, dia kotak terbuka kat atas. So setiap dia punya sisi tu dia kena tolak 2x sebab satu tolak kat atas, satu tolak kat bawah. So 12 tolak x, tolak 2x, sorry. Bawah tu 12 tolak 2x, 12 tolak 2x kali yang tepi tu sisi dia semua 12 tolak 2x darab dengan x. Okay. Kalau volume dia untuk kotak apa? Kotak ni bentuk apa? 3-dimensional shape. Solid dia bentuk adalah cube. Okay. So volume equals to valuenya x, y, z kan? Kita assume dia sebagai x, y, z. Which is 12 minus 12f multiply 12 minus 12. 2x multiplied by x. X, y, z. Panjang, darat lebar, darat dengan tinggi. Okay. Tu kita punya volume. Lepas tu boleh expand lah. Sebab apa kita nak expand? Sebab senang nak differentiate. So expand. Sampailah kita dapat volume is 4x cube minus 48x square plus 144x. Okay.
Soalan dia tadi dia nak X yang boleh memberikan volume maksimum. X yang dia potong tu lah, yang dia nak potong tu. Okay, so kita dah ada function dia. Function kita adalah volume equals to 4x cube minus 48x square plus 144x. And then awak kena cari stationary point dia. So jadi kena cari V prime x equals to 0. Differentiate dia. Dapat V prime x equals to 12 x square minus 96x plus 144. Okay, so then equals to 0 lah. So this is quadratic. Boleh tekan calculator. So awak dapat x is berapa? Kat calculator awak akan dapat 2 dengan 6 kan? 2 dengan 6. So kalau kita bahagi dengan 12, dia dapatlah x tolak 2, x tolak 6. Okay. So then equals to 0, kita dapat x sama dengan 2, x sama dengan 6. Okay. And then kita kena uji dulu. Baru kita boleh cari, maksudnya kita tahu soalan dia nak adalah dia nak yang x yang boleh memberikan volume itu maksimum. So jadi awak kena test lah. Kena buat second derivative test. Senang tak nak differentiate lagi sekali? Kita differentiate yang 12 x square tolak 96x tambah 144. Boleh tak differentiate? Boleh. So dapat 24x minus 96. So then second derivative we get 24x minus 96. Tadi x kita dapat x sama dengan 2 dengan 2 dengan negatif 6. 2 dengan 6. Kata balik. 2 dengan 6. Okay. So then kita gantilah ke dalam second derivative kita. When x equals to 2, second derivative of v with respect to x is equal to 24 times 2 minus 96. You get positive or you get negative. 48 minus 96 suppose is negative 48. Kalau negative 48 is less than 0. Less than 0, maximum or minimum? Maximum. Okay. Buat perkara yang sama bila when x equals to 6. So second derivative of v with respect to x is 24 times 6 minus 96. So for this case, we get positive 48 lah. Value dia is 48. Value second derivative dia. Which is this is more than 0. More than 0 is minimum. Okay. So jadi yang dia nak adalah nilai x yang boleh memberikan volume maksimum. So apa jawapan awak? Dia tanya tak volume maksimum? Dia tanya tak volume maksimum? Dia tak tanya. Dia tak nak pun sebenarnya. Dia tak nak pun volume maksimum. Dia nak x yang boleh memberikan nilai volume maksimum. So jadi sebenarnya dah ada jawapan dia dah. Kalau ikutkan jawapannya adalah x yang mana satu? 2. So jadi when volume maximum when x equals to 2. So x equals to 2 lah. Itu jawapan dia. So kita nampak awak buat conclusion based on second derivative test. Kalau dia kata dia nak yang minimum, kalau dia nak nilai x yang memberikan nilai volume minimum, so jawapan dia adalah x sama dengan 6. Okay. Kalau dia kata dia nak volume maksimum, dia akan sebutlah maximum volume of. Yang tu kena ganti balik x sama dengan 2 ke dalam formula volume.
Formula yang awal tadi, yang function awal tu. Okay. So sampai situ saja untuk soalan example 4. Okay, next kita continue example 5. This is involving cylinder. You have been asked to design a 1 liter oil can shape like a bright circular cylinder. Macam gambar ni lah. Okay. Dia punya circumference dia is 2R and then dia punya height is H. Which dimension will use the least material? The least material is represent surface area minimum. Tapi dia nak dimension. Dimension tu adalah kena tengok apa yang ada dalam formula surface area cylinder. Surface area cylinder formula dia, kalau ikutkan dia ada circle dekat atas, circle dekat bawah. Kalau circle area dia pi r square, so dia akan jadi 2 pi r square sebab dia ada 2 circle. And then yang dia punya sisi tu, circumference dia kalau kita buka dia akan jadi bentuk macam ni ya, macam kertas ni. Betul tak? So ini adalah 2 pi r, sini adalah h. So jadi surface area dia adalah pi r square plus 2 pi r h. Ini formula untuk surface area for cylinder. Okay. Dalam ini kita ada variable r dengan h. Itulah dia punya dimension untuk surface area cylinder. Kalau kita cerita pasal tadi volume volume apa? Volume box tadi tu apa dimension dia? Variable apa dalam V tu? X. So dia nak dimension dia adalah X untuk case tu. Kalau untuk case ni dimension dia adalah R dengan H. Okay. Dia nak dimension yang boleh memberikan surface area minimum. Surface area minimum. Okay. Alright, so kita dah ada dia punya function dia A equals to 2 pi r square plus 2 pi r h. Kalau tengok kita ada dua variable R dengan H. Biasanya kita mesti dalam bentuk Y in term of X. Depan dia Y, belakang dia X kan? Satu je variable. Sekarang ni dia ada dua variable di sebelah kanan. So awak kena ganti sesuatu supaya dia jadi satu variable, satu pun boleh buat. Sama ada dia A in term of R or A in term of H. It depend on awak lah. Okay. Jadi untuk buat ganti tu, kita tengok maklumat lain yang ada dalam soalan. Apa maklumat lain yang kita ada? Kita ada 1 liter oil can. 1 liter tu bermaksud 1 liter oil can bermaksud, apa maksud tersirat dia? Volume. So volume dia equals to 1 liter ataupun 1000 ml. Tu tersirat dia lah. Okay. So volume untuk silinder adalah formula pi r square h. Nanti media kena bagi formula kat awak ni. Kemudian lah. Okay. Pi r square h untuk volume silinder. So jadi pi r square h equals to 1000. Okay. So jadi awak boleh buat h sebagai subjek ataupun r sebagai subjek. Supaya nanti bila kita ganti balik dalam formula surface area tu, dia akan jadi satu saja variable di bahagian sebelah kanan. So paling senang nak buat apa yang sebagai subjek H ataupun R. H. So jadi kita buat H as a subject. So we get H equals to 1000 over pi R square. So then we substitute into surface area cylinder. So A equals to 2 pi R square plus 2 pi R multiply 1000 over pi R square. Kita simplify. We get A equals to 2 pi R square plus 2000
R power negative 1. So kita cancel pi, kita cancel R lah. Okay, dan dah ada kita punya function ni, dia satu variable di sebelah kanan dia. So then kita boleh proceed lah cari stationary point. So jadi kita differentiate 2 pi R square, kita dapat pi tu constant lah, pi tu constant, kekalkan sebagai pi lah. So jadi kita hanya differentiate R. So R square kalau kita differentiate dia dapat 2R kan. So 2R darab dengan 2 pi dia akan jadi 4 pi R. Okay. Tambah 2000 R kuasa negatif 1, dia akan jadi tolak 2000. So dapat 4 pi R tolak 2000 R kuasa negatif 2. Then kita equals to 0. So 4 pi R minus 2000 over R square equals to 0. Then awak kena cari R lah. So medium equate denominator, we get 4 pi R cube minus 2000 over R square equals to 0. So then darabkan R square pindah ke sebelah kanan, dia akan jadi 0. So R cube equals to 2000 over 4 pi. So jadi R equals to cube root 500 over pi. Kena pindah-pindah. Okay. Yang dalam tu dia jadi 500 over pi tu sebab 2000 bahagi 4 2000 bahagi 4 jadi 500. Okay, that's why jadi 500 over pi. Okay. Sekarang ni kita dah dapat stationary point kita adalah R equal to cube root over 500 over pi. Dia ada satu je kan? Walaupun dia satu tapi tetap awak kena test dia maksimum ataupun minimum. Dalam kes ni awak nak dia minimum. Dia mesti dapat minimum. Sebab dia satu benda je ada. Okay. So, kalau point is 5.42 kalau awak tekan guna kalkulator dia akan dapat bundar kepada 3 angka berarti. 5.42. Okay. Lepas tu kita nak test, kita buat second derivative test. Kita differentiate daripada baris dA dr ni yang baris yang pertama sekali. 4 pi R kalau differentiate we get 4 pi. Kalau yang ini yang belakang 2000 R kuasa negatif 2 jadi positif 4000 R kuasa. Alright. Okay, dapat macam ni. So then awak boleh substitute R equals to tadi berapa tah yang point tadi 5.42 kan, ataupun boleh guna yang cube root 500 over pi. Boleh pilih yang mana-mana. Okay. So kita substitute contoh ini dia guna R equals to 5.42. Dia ganti dan dia dapat second derivative of A with respect to R equals to 37.69. This is positive more than 0. More than 0 maksudnya minimum. Memang pun kita nak dia minimum kan. Okay. So jadi R 5.42 ni boleh memberikan surface area cylinder minimum. Lagi satu dimension yang kita kena cari adalah H. So jadi since kita dah test R 5.42 ni specify dengan apa yang kita nak. So jadi untuk H kita terus gantikan H tadi yang kita buat 1000 over 4 pi R square. Yang tadi mula-mula tadi ya. H sama dengan 1000 over 4 pi R square. So ganti R dengan 5.42. So jadi H sama dengan 1000 divided by pi multiply 5.42 square. So then you get 10.84. Dia punya H height dia. So therefore R equals to 5.42 and H equals to 10.84. We'll use the least material. Kalau dia nak disebut contoh find the least material. So maksudnya tu dia nak surface area minimum. Tu kena ganti balik lah ke dalam formula surface area. Okay. So untuk lecture 1 habis lah.
Maksudnya ni kita belajar dua benda lah. Satu yang extremum problem, satu lagi optimum problem. Dia sebenarnya konsep dia sama saja. Sama saja, cuma beza dia untuk optimum problem awak kena create function dia sendiri. So, awak kena tahu volume, kena tahu surface area, kena tahu apa dia, area biasa. Formula-formula tu nanti Madam bagi asing lah tu, nanti Madam bagi dekat Telegram. Formula-formula tu lah. Okay. Kalau tengok tutorial apa soalan yang dia bagi kat situ, yang melibatkan apa? Soalan 1, 2, 3 tu soalan yang dia bagi function siap-siap. Okay, yang ni dalam soalan start soalan 4, 5, 6 tu itu melibatkan optimum problem. Soalan A tu dia melibatkan surface area cylinder. Tadi yang tadi itulah 2 pi r square tambah 2 pi r h. Okay. Untuk soalan 5 tu dia melibatkan area of rectangle. Area of rectangle adalah rectangle tu apa? Segi 4 tepat. Kalau area of rectangle maksudnya panjang darab lebar. Okay. Tapi cerita dia rectangle tu duduk dalam semi-circle. Okay. Dalam kes ni awak kena apply Pythagoras theorem untuk cari sisi-sisi tersebut lah. Okay. Untuk soalan nombor 6, ini dia nak largest volume that can be inscribed in a right circular cone. Largest volume, volume apa? Cone. Cone ataupun silinder. Find the radius and height of the right circular cylinder of largest value that can be inscribed in right circular cone. This is supposed cylinder lah. Dia nak dimension dia yang boleh memberikan volume silinder maksimum. Kena baca soalan dia betul-betul. Dia nak cerita apa lah. Okay. So nanti minggu depan hari Isnin pula Ahad tu dekat BT ya. Nanti Madam bagi tahu BT apa. Balik kita sambung dulu differentiate tu, bagi siapkan. Kalau ada masalah nanti tanya Madam. Kalau dah okey, kalau dah siap tu perlu buat yang tutorial chapter 10 ni. Okey. So kita ada lagi sikit untuk 2.2 tu, iaitu rate of change. Kita sambung hari lain lah. Boleh? Boleh. Okay. Okay, so rate of change tu kita sambung hari minggu depan ke atau waktu lain lah. Okay, sebelum tu nanti awak boleh tengok markah group assignment tu, Madam dah tanda. Boleh buka tengok, kira, check. Kalau apa-apa nak komplain, boleh komplain kat Madam sekarang. Madam tak return lagi sebab Madam nak tunggu suruh awak check dulu. Yang di rumah pula, yang duduk asrama ke, yang sekarang duduk depan Madam ni, balik ni pergi check, kira, specify, tak payah mesin, tak letak specify, mesin Madam lah. Okay. Sebelum hari, maksudnya last Sabtu. Okay. Lepas tu, individual assignment. Ada beberapa orang yang Madam nak bagi peluang lah. Maka Madam tulis nama. Peluang dia tambah peluang improvement lah. Okay. Kalau siapa yang buat correction, individual assignment tu, Madam tambah markah. Tak semua buat. Kalau nak buat, nak tambah markah, sila buat. Madam tengok buat, okay, Madam tambah markah. Ada beberapa orang tu nanti Madam PM lah. Ada 6 orang ke 7 orang tu.
Kalau berminat untuk tambah markah, dia kena buat lain. Bukan tambah markah tu, dia kena buat semula sebab markah dia sangat-sangat rendah. Okay. Untuk group assignment, okey lah. Tak ada banyak masalah. Ada lah markah dia tak, ada yang dapat full tapi still okey lah compare to individual assignment. Okay, untuk group discussion siapa yang group dengan Ciu? Madam minta link nanti send kat madam. Tak boleh buka pun. Nanti bagi balik kat madam, PM kat madam. Boleh madam. Yang lain group dah boleh tengok lah. Madam dah bagi markah. Okay. Ada apa-apa nak tanya madam? Awak nak tengok markah finalize tak? Nak tu maksudnya kena settle tu. Baru boleh bagi tengok markah yang finalize lah. Okay.